Jangan lupa subscribe channel Koroi TV, okey? Kalau korang dah subscribe, baru boleh buat banyak lagi video. Ha, dan jangan lupa like, komen dan share. Aduh pakcik, kenapa itu macam pakcik? Haa pakcik, kalau berniaga kat sana salah pun pakcik, tak perlulah tendang makanan tu pakcik. Aduh, makanan tu pakcik, tak ada hormat makanan ke pakcik? Haa, lagi mau gaduh, aduh boleh bincang elok-elok lah kalau dia tak ada lesen ke apa ke. Aduh pakcik, haa lagi mau gaduh ke? Sudah tua mana ada gaduh, tua pergi lepak kedai kopi, lepak, sembang, borak-borak. Bukan itu macam, mau gaduh pakcik. Apa ni pakcik? Bikin malu lah pakcik. Aduh pakcik, boleh bincang elok pakcik. Aduh, bikin malu lah pakcik. Aduh, dua-dua Islam pakcik. Apa mau gaduh? Ha? Ini tanah-tanah, you cakap tanah you kah? Apa ni pakcik? Ini tanah Tuhan punya tanah, Allah punya tanah. Ha, you mau belagak kah? Ha? Tapi slang pakcik macam kau Malaysia je. Betul ke Malaysia ni? Ha? Tiba-tiba call, buka phone call terus ada orang jawab pakcik. Tak dial terus ada orang jawab Power pakcik ni. Aduh, bincang elok lah. Tak mau tunjuk kepala. Nanti semua masuk tanah juga. Tak ada orang masuk Ferrari.